untuk hadiri. Hari ini Saudari Fadia kena panggil dan disiasat di bawah Akta Hasutan yang kami masyarakat sivil dan rakyat Malaysia sudah memperjuangkan untuk mansuhkan Akta Hasutan ini. Kerajaan lama, kerajaan baru dan kerajaan terbaru masih lagi belum mansuhkan akta ini. Jadi hari ini Fadia dipanggil kerana dikatakan menghasut rakyat Malaysia. Sepatutnya rakyat Malaysia tak payah hasut dah. Mereka dah tahu ini satu kerajaan pintu belakang. Sebelah Fadia, bang. Okey, ini kerajaan pintu belakang dan tak payah menghasut. Ini adalah kumpulan rakyat datang sendiri untuk menunjukkan perasaan dan tidak puas hati mereka. Tetapi hari ini Fadia dipanggil dan esok ada lagi kawan-kawan dipanggil di bawah Akta Perhimpunan Awam. Saya mempersilakan Fadia untuk memberikan pandangan dia seterusnya dan selepas ini dia akan hadir bersama peguam untuk merakam percakapan dia. Thanks everyone for being here. Thanks friends for being here. It's not about me, it's about us. It's about Malaysians who feel disgusted by what's going on. And I'm going to go in with my lawyers. I'll come back and update everyone as to what will transpire inside. Okay, I'm currently being investigated for sedition under Section 4 of the Sedition Act and also Section 233 of the Communications and Multimedia Act. Manso! Akta Hasutan! Akta Hasutan! Manso! Akta Hasutan! Akta Hasutan! Manso! Akta Hasutan! Akta Hasutan! See you guys in a bit. All the best. Thank you. All the best. So,